Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Walabis Klan. Itulah dia Puan zakashi. Langcang sangat mulut tu tuduh Tun Dr. macam-macam. Orang tua tu sekarang ni dia tak peduli dah. Engkau salah cakap sikit dekat dia, memang confirm dia akan saman kau. Ah sekarang mendapatlah ya. Kita intro dulu. la, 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 la. la, la. <laughs> Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Dalam kesibukan kita melahah berkenaan dengan isu-isu yang begitu besar berlaku dekat negara kita ini yang terkini berkenaan dengan bendera negara kita yang ditiadakan beransabit oleh penembetan-penembetan Cina itu termasuklah isu berkenaan dengan durian musang king ladang haram penceroboh yang berlaku dekat raup itu tuan-tuan dan puan sekalian ada satu berita yang mungkin kita agak terlepas pandang baru-baru ini tuan-tuan dan puan sekalian agak kecoh berkenaan dengan isu penyerahan semula harta-harta AMNO -harta yang memerlukan persetujuan para pemegang amanah harta tersebut ataupun tanah tersebut sebab kita semua tahu tanah-tanah ini, harta-harta ini dia kena ada trustee dia tahu macam contohnya kan satu persatuan dia ada satu harta, dia ada satu tanah ke apa-apa ke harta itu, tanah itu tidak diletakkan atas nama persatuan tersebut sebaliknya diletakkan atas nama empat orang trustee biasanya empat lah kan, jarang lebih Biasanya dalam 2, 3 orang, 4 orang. 4 orang lah selalunya kan sebab 4 orang ni biasanya dia safer lah kalau ikut kan. Dan pemegang-pemegang amanah ini sebenarnya kena bersetuju untuk menyerahkan semula harta ataupun tanah UMNO ini kepada UMNO balik semula. Tetapi dimaklumkan oleh media terutamanya oleh Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Amidi iaitu Presiden UMNO semua pemegang amanah yang memegang amanah untuk bangunan UMNO itu, tanah UMNO itu bersetuju untuk memulangkan kembali tanah itu kepada UMNO kecuali seorang. Cuma tuan-tuan dan sekalian, Zahid tidak menamakanlah siapa yang seorang yang tak setuju itu. Jadi ramailah dok yang berspekulasi, kata orang itulah orang ini dan sebagainya. Tetapi masing-masing tak berani yang cakap secara terang-terangan kan. Yang tahu cuma Ahmad Zahid serta pembengang-pembengang amanah yang terlibat. Tengok-tengok tampil puak Zarkashi tuan-tuan dan pembaca sekalian, laju saja dimududuh tun Dr Mahathir lah orangnya, pembengang amanah itu yang tidak mahu bersetuju menyerahkan kembali harta tersebut kepada AMNO. Muak siap kata apa tau? Tuan Dr. Mahathir sekarang ini merupakan pemegang amanah. Jadi, tindakan Tuan Dr. Mahathir yang tidak mahu untuk menandatangani surat untuk bersetuju melepaskan amanah itu merupakan satu perbuatan pecah amanah. Itu kata-kata Puan Zakashi seperti mana yang telah beliau tuliskan dekat Facebook beliau. Tetapi, hasil carian saya hantaran tersebut sudah tidak ada. Mungkin telah dipadamkan ataupun mungkin telah diprivatkan oleh Puan Zakashi itu sendiri. Jadi, essentially tuan-tuan ya, sekalian sekadar untuk mudah faham Zaid kata untuk menyerahkan kembali tanah itu kepada Amno, semua pembangun amanah bersetuju kecuali seorang. Dan seorang ini tidak dinamakan. Puan Zarkashi pula dalam tulisan Facebook beliau lantang kata yang Tun Dr. Mahdi lah pembangun amanah yang tak setuju itu dan terus tuduh Tun Dr. Mahdi ini merupakan seorang yang telah pecah amanah secara asasnya tuan-tuan dan -tuan sekalian. Kata Puat lagi, sepatutnya dari tahun 2008 lagi, beliau dah pulangkan harta tersebut. Dan beliau pun kena pulangkan sebab beliau dah keluar dari UMNO, kata Buat Zakashi kan. Jadi beliau tak layak untuk pegang harta UMNO secara asasnya tuan-tuan dan seklan. Dan Puat juga dalam hantaran yang sama, telah menyelar tunduk temadi kerana sering menduduh pihak lain sedangkan isu pemilikan harta parti tidak wajar dipolitikkan. Puat saya kata apa tahu? Adakah Mahadi tidak rasa malu? Tuduh orang lain berbagai itu bukan harta persendirian. Itu kata-kata Puan Zakashi seperti mana yang telah dilaporkan oleh media juga, tuan-tuan dan pemerintah. Dan benda ini sebenarnya telah mendapat perhatian Tuan Dr. Mahdi yang menyifatkan dawaan yang dibawa oleh Puan itu sebagai satu fitnah. Di mana Tuan Dr. Mahdi telah menjelaskan, beliau bersama-sama dengan tiga lagi pemegang amanah yang lain telah menandatangani satu akuan berkanun pada tahun 2015 lagi bagi memudahkan permohonan pemindahan tanah itu kepada UMNO. Namun, permohonan itu telah ditolak atas sebab-sebab teknikal. Saya yakin okay, saya tahu apakah sebabnya. Tapi tak apalah. Saya tak ada disclose sebab itu bukan harta parti saya. Jadi saya tak nak menyebut sangatlah. Cuma Mahathir kata sejak tahun 2015 lagi memang dia dah sign surat untuk orang kata apa menyerahkan harta-harta itu bersama-sama dengan tiga orang pemegang mana lagi kepada UMNO. Tetapi tak lepas. Dia tak lulus. Tak buat apa. Tetapi itulah. Sekarang ini puak dengan lantang kata Mahathir yang tak nak sign. Mahathir telah pecah amanah. Jadi oleh kerana itu tuan-tuan dan sekalian, Tuan, -tuan Dr. Mahathir telah menghantarkan satu letter of demand, LOD kepada Puan Zakashi melalui Tuan Rafiq ataupun Law Practice of Rafiq. Ah ha, Rafiq Rashid punya firm lah kan. Dia telah menghantar LOD kepada Puan Zakashi yang antara lain tuan-tuan dan puan-puan sekalian telah menuntut beberapa perkara. Yang pertamanya, Mahathir telah menuntut Puan untuk mengadakan satu sidang media terbuka di bangunan UMNO dengan jemputan media arus perdana serta media sosial dan membuat pengakuan bahawa penulisan dan atau penerbitan fitnah tersebut adalah kesilapannya. Itu yang pertama. Yang keduanya, dalam sidang media itu juga, Mahathir telah meminta Puan Azhar Kashi menyatakan bahawa penulisan fitnah itu jelas menduduh Tun Dr. Mahathir sebagai seorang yang pecah amanah dan perkara itu tidak benar sama sekali. Yang ketiga, tuan-tuan dan puan sekalian, Mahdi juga telah menuntut agar Puan Zakashi membuat permohonan maaf secara bertulis kepada Tuan Dr. Mahdi lah kan secara asasnya tanpa syarat dan secara terbuka. So maksud sekarang ini Mahdi nak buat minta maaf secara open melalui sidang media itu dan juga secara bertulis. Dua-dua kau kena buat. Open saja bertulis tak ada, tak jadi. Betul saja open tak ada pun tak jadi gak. Kena buat dua-dua. Kena minta maaf dekat sini itu dan juga kena hantar surat permohonan maaf. Termasuk dengan satu aku janji bahawa Puat selepas ini atau mana-mana saja orang berkaitan dengan Puat tidak akan sama sekali membuat apa-apa kenyataan atau polisan atau perdebatan lanjut yang menyentuh berkenaan dengan reputasi dan integriti Tuan Dr. Mahathir itu sendiri dan permohonan maaf serta aku janji itu hendaklah tertakluk kepada kepuasan dan juga dipersetujui oleh Tuan Dr. Mahathir. Bermaksud kalau Tuan Dr. Mahathir kata macam engkau ni minta maaf macam separuh hati kan macam tak ikhlas ke apa-apa ke tak nak tak nak tak nak aku tak layan maka itu tak jadi. Permohonan maaf itu mestilah memuaskan hati Tuan, -tuan Dr. Mahathir di mana Tuan, -tuan Dr. Mahathir kata, okey fine, betul. Puan ni memang ikhlas minta maaf, tak apalah. Kita let go kisah ini kan. Tetapi, benda ini ada tempohnya. Iaitu tempoh tujuh hari dari tuntutan itu difailkan tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Jadi sekarang ini secara asasnya puan ada masa tujuh hari untuk menjawab letter of demand ini tuan-tuan dan puan-puan sekalian dan kalau anda tanya saya lah Memang puan ini tak ada alasan lain melainkan dia kena minta maaf. Unless kalau dia berjaya membuktikan yang Tun Dr. Mahathir lah orangnya yang tidak mahu mendatangani surat untuk merepaskan harta UMNO itu ataupun Tun Dr. Mahathir lah orangnya yang merupakan pemegang amanah yang tidak mahu bekerjasama itu. Jadi selagi Fuad tidak mampu untuk apa membuktikan tentang perkara itu Maka apa yang telah ditulis oleh Fuad itu merupakan satu fitnah Dan inilah dia Tuan Dr. Mahdi telah menutup Fuad agar meminta maaf Atau akan berdepan tindakan undang-undang Bola berada dekat kaki Fuad pada ketika ini Dan sepanjang pemeriksaan saya Jam 10 pagi tadi dekat lama-lama sosial Belum lagi ada apa-apa permohonan maaf Yang telah dibuat oleh Fuad dan sebagainya Ataupun tidak nampak pun respon Fuad berkenaan dengan hal ini tak tahulah kalau sepanjang hari ini ke atau besok ke apa-apa ke tiba-tiba pula pulak pula kelakaran kenyataan, Wallahualam bisawab. Tetapi sekarang ini, saman Tuan Dr. Mahathir tetap puat memang tengah berjalan lah. LOD tengah berjalan. Tetapi kita sebenarnya menantikan the big one. Iaitu saman Tuan Dr. Mahathir ke atas Datuk Sri Anwar Ibrahim yang sekarang ini nampak macam agak senyap sedikit kisahnya di mana of course lah Tuan, -tuan Mahathir telah menuntut agar Datuk Seri Anwar Ibrahim mengemukakan enam kotak bukti yang dikatakan mengandungi segala bukti dan juga dokumen berhubung dengan dakwaan konon-kononnya Tuan Dr. Mahathir telah mengkayakan anak-anak beliau sepanjang beliau menjadi Perdana Menteri. Tetapi sama sekarang, Datuk Seri Anwar Ibrahim gagal untuk mengemukakan dokumen-dokumen itu dan Tuan Dr. Mahathir macam mana kita tahu pada tahun 2003 telah bertindak menyaman Anwar Ibrahim. Cuma sekarang ini, kita tak nampak lagi apakah progres kes ini tuan-tuan dan puan-puan sedan. Dan saya harapkan kes ini berjalan cepatlah sebab ini merupakan penutupan sebenarnya. Penutupan terhadap satu saga yang telah bermula sejak tahun 1998 lagi sebenarnya. Tak kala Datuk Sri Anwar Ibrahim ini dinyahkan dari UMNO. Masa itu UMNO tuduh Mahdi macam-macam. Kata Mahdi ini merupakan pengamal nepotisme, mengkayakan kawan-kawan dan juga anak-anak, menyakau duit negara, ada harta berbilion-bilion dekat luar negara dan macam-macam lagi yang telah menangkap imajinasi rakyat pada ketika itu termasuklah saya sendiri tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Tetapi itulah sekarang ini saman Tun Dr. Mahathir ke atas Anwar memang merupakan satu pelang untuk rakyat Malaysia selepas 26-27 tahun mendapat satu closure untuk satu saga politik yang paling panjang dekat negara kita ini. Sebab itulah kita harapkan agar kes ini dibicarakan cepat-cepat, dilaksanakan cepat-cepat. Dan Datuk Seri Ibrahim juga dalam masa yang sama berhadapan dengan satu lagi kes saman iaitu saman dari Yusuf Order. Berhubung dengan dakwaan Yusuf Order, betapa Datuk Seri Ibrahim telah bertindak menyerang beliau secara seksual. Huh, banyak gila kes Datuk Seri Ibrahim ini tuan-tuan dan puan-puan. Kalau ikutkan sifir anak-anak papa, dah kena saman itu bermaksud orang itu salah lah. Biasa macam tu. Oh, kena saman, confirm kau ni salah. Confirm kau ni tak betul. Confirm kau fitnah. Ah, macam tu lebih kurang tuan-tuan dan puan -puan sekalian. Tapi bila Datuk Seri Anwar Ibrahim kena saman, tak ada nak cakap macam tu kan. Tapi tak apalah nak macam mana sikap double standard oleh anak-anak papa ini memang terkenal seantero dunia, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Tetapi itulah sekarang ini macam saya katakan, bola berada dekat kaki Puat. Kita tunggu apakah jawapan Puat selepas ini, apakah tindakan Puat yang akan dilakukan oleh beliau untuk membalas LOD oleh Tuan Dr. Mahathir ini. But after all, kena ingat satu perkara tuan-tuan dan sekalian. Puan Zakashi ini merupakan sebahagian daripada kerajaan perpaduan madani. Dan of course sebagai kerajaan, mereka boleh lakukan apa sahaja. Sebab apa? Sebab Sani Hamzan dah bagi lesa besar. Tuan-tuan dan puan-puan, jangan lupakan perkara itu. Kerajaan ni kerajaan kami. Jadi ikut suka kami lah. Paling kurang aku ada formula. Ni kau ada menteri berlambak-lambak ni satu formula pun tak ada. Otak letak dekat mana? Saya ulang. Sampai Abang Jamil mampus.